apa kelebihan durian Belanda ni. Bila saya Google, saya tengok ada beribu-ribu jurnal daripada seluruh dunia, kajian-kajian yang dibuat oleh doktor-doktor, saintis-saintis yang mengatakan, mereka mengatakan durian Belanda ni lah pohon ajaib yang mampu mengubat kanser. Bukan hanya kanser sebenarnya, dia mampu mengubat pelbagai jenis penyakit kerana dia mempunyai antioksida yang begitu tinggi. Dan ada juga jurnal-jurnal mengatakan lebih baik durian Belanda ni 10,000 kali ganda daripada kemoterapi.